Hello dan selamat mendengar di segmen baru kita di Supernatural Confessions ini. Sekiranya ada yang tertanya-tanya, segmen baru ini saya akan bawakan cerita-cerita seram daripada grup Facebook kita di mana saya sudah terjemahkan daripada bahasa English kepada bahasa Melayu supaya lebih banyak lagi kawan-kawan kita yang harap-harap akan terhibur dengan cerita-cerita yang saya bawa. Baiklah, cerita pertama kita untuk episod pertama ini bertajukkan Hormat daripada Sharon. Cerita ini adalah di mana Sharon pergi ke rumah kawan baiknya untuk memberikan penghormatan terakhir untuk ibunya yang meninggal dunia. Dalam cerita ini, kita berikan kawannya nama Hana sahaja. Lazimnya, apabila kita sampai ke rumah si mati, kita akan berikan tanda hormat terlebih dahulu. Tetapi untuk cerita ini, Sharon akibat salah makan, sakit perut dan perlu bergegas ke tandas. Oleh kerana itu, dia lupa untuk memberi tanda hormat terlebih dahulu. Apa yang akan terjadi? Sambung dengar di segmen ini bernama Konfesi Seram. Anda sedang mendengar Konfesi Seram di Supernatural Confessions. Di sini, saya akan gantikan nama Sharon dengan kata ganti diri saya untuk memudahkan jalan cerita. Saya sampai di rumah Hana untuk memberikan penghormatan terakhir kepada ibunya yang meninggal dunia semalam kerana sakit. Saya dan beberapa kawan lagi tiba di rumah Hana agak lewat. Sudah hampir senja. Bukannya kami tak nak awal, tetapi kami ada kelas yang habis pukul 5 petang. Sampai saja di rumah Hana, perut saya mulai sakit. Rasa seperti makanan berhempas pulas di dalam perut. Fikir saya, ini sudah emergency. Cepat-cepat saya masuk ke rumah Hana dan menuju ke arah tandas. Selalunya, adat untuk pengebumian kaum Cina adalah kita akan tunduk 3 kali di hadapan keranda si mati untuk memberikan tanda hormat ketika kami sampai di rumah. Tetapi kerana perut saya yang sakit, semua adat resam tiada lagi dalam ingatan. Dalam saya menuju ke tandas, sebenarnya saya tidak pasti di mana terletaknya tandas rumah Hana kerana kami semua tidak pernah berkunjung ke rumah Hana walaupun kami sudah berkawan untuk beberapa tahun, tetapi kami tidak pernah dijemput sampai ke rumahnya. Mata saya menoleh ke kiri, ke kanan mencari tandas. Setahu saya, selalunya bilik tandas akan terletak di belakang rumah. Sekurang-kurangnya 90% rumah yang pernah saya kunjungi, tandas adalah di belakang rumah. Jadi, kaki saya secara automatiknya melangkah ke belakang. Apabila saya menghampiri dapur, saya lintas tempat makan rumah Hana. Dan di tepi meja makan tersebut, terlantarnya seorang makcik di atas kerusi malas. Rasa-rasanya tidur. Saya tidak sapa, tidak tegur kerana perut yang sakit. Terus, saya masuk ke dalam bilik tandas yang tidak jauh dari mana makcik tersebut terlantar. Leganya saya apabila niat kecil saya telah dilepaskan. Dalam tengah berbisnes saya di tandas, saya terfikir, siapakah makcik yang baring di luar tadi? Nampaknya macam orang tengah sibuk-sibuk di luar, makcik pula relax saja di dalam. Mungkin sudah sibuk satu hari suntuk, so ambil masa sekejap untuk rehat sebentar, fikir saya. Tanpa berfikir panjang, saya basuhkan diri, basuhkan tangan dan menuju keluar untuk buat apa yang saya lupa buat lebih awal tadi. Apabila saya keluar, makcik tersebut sudah tiada di atas kerusi malas. Fikir saya, mungkin dia sudah masuk
berehat di dalam bilik, ataupun mungkin sudah bangun untuk sibuk-sibuk menguruskan benda di rumah. Sesampainya saya di hadapan, saya mengucapkan takziah kepada Hana dan juga meminta maaf bahawa kami tidak dapat sampai lebih awal, dan juga kerana saya bergegas pergi ke bilik tandas tadi. Hana yang jelas menangis sepanjang hari dengan mata yang bengkak, hidung yang merah, hanya mengangguk lemah. Dan di sinilah di mana kejadian seram berlaku. Apabila saya pusing untuk memberikan hormat terakhir saya kepada Ibu Hana di hadapan gambarnya, saya rasa seolah-olah lutut saya hilang tenaga. Saya hampir-hampir jatuh menyembah. Gambar Ibu Hana adalah makcik yang saya jumpa terlantar di kerusi malas tadi. Mulut saya tergetar-getar, namun saya tidak dapat berkata apa-apa. Lantas saya cepat-cepat berikan hormat dan saya meminta diri dengan alasan saya tidak sihat. Sesampainya saya di rumah, cepat-cepat saya masuk ke bilik mandi untuk bersihkan diri. Dan apabila saya siap dan keluar, ibu saya telah pun duduk di meja makan rumah kami dengan secawan teh panas. Dan dia mengajak saya untuk duduk bersama. Apa cerita kamu? Balik-balik muka pucat semacam? Tanya ibu. Lantas saya ceritakan dari mula. Itulah kamu, lain kali pergi rumah orang, hidup ataupun mati, berikan hormat terlebih dahulu. Baiklah, itu sahaja cerita kita untuk episod kali ini. Sekiranya anda ada cerita yang ingin kami sampaikan, tuliskanlah di ruang komen di bawah, ataupun hantarkanlah email kepada kami, ataupun cari kami di laman sosial Supernatural Confessions, dan hantarkan mesej anda kepada kami menerusi platform-platform yang ada. Terima kasih kerana mendengar Konfesi Seram. Saya Hakim. Sehingga episod yang akan datang, kita jumpa lagi. What did you find? You are listening to Supernatural Confessions.